menggunakan turbo hailer. Untuk turbo hailer baru, penggunaan pertama kali, tanggalkan penutup dan pegang turbo hailer pada kedudukan menegak. Putar pemegang sejauh mungkin, kemudian lakukan ke arah bertentangan sehingga bunyi klik kedengaran. Ulangi langkah ini sebanyak dua kali. Langkah-langkah di atas perlu diulang sekiranya alat anda tidak digunakan selepas dua minggu. Untuk turbo hailer yang telah digunakan selepas penggunaan kali pertama, tanggalkan penutup. Pegang turbo hailer dengan kedudukan pelekap mulut menghadap di ke atas. Putar pemegang di bahagian bawah sejauh mungkin. Kemudian, putar pemegang ke arah yang bertentangan. Bunyi klik akan kedengaran. Hembus nafas jauh dari pelekap mulut. Letak pelekap mulut di antara bibir anda dengan rapat. Tarik nafas sekuat dan sedalam mungkin melalui mulut anda. Alirkan turbo hailer daripada mulut anda sebelum menghembus nafas dengan hidung. Ulangi langkah seperti di atas sekiranya anda memerlukan lebih daripada satu dos. Akhir sekali, letak semula penutup pada turbo hailer. Terdapat indikator dos pada turbo hailer. Apabila penanda merah pertama dilihat pada bahagian tingkap, bermakna terdapat lebih kurang 20 dos sahaja yang tinggal. Kumur mulut anda dengan air sekiranya anda menggunakan turbo hailer yang mengandungi steroid seperti budesonide. Ini adalah untuk mengurangkan kesan sampingan ubat budesonide. Sekiranya anda mempunyai beberapa jenis turbo hailer, anda dinasihatkan untuk menggunakan jenis pelega dahulu seperti salbutamol. Selang masa 5 minit diperlukan sebelum menggunakan turbo hailer jenis steroid seperti budesonide. Bersihkan bahagian luar pelekap mulut setiap minggu menggunakan tisu kering. Sebarang bentuk cecair tidak boleh digunakan untuk membersihkan alat anda. Tutup palit penutup habuk selepas digunakan.